Mensau kui samlah peringkat barang syandor potaj mahal hadin berlawan penwit dek syiri. Kani ke video jangan lagi cincah kalau long viral baik social media. Bat kani ke cincah kalau jago keru kentai kabarin na pospin. Hak bak kani keru kentai. Karba kerang syandor tiap potaj mahal. Kencan kesan ke syiri kelawan berlek kaya ka. Empat om tang kata hadin ketukan nipor kita ke syiri. Kilat dari kita keru kentai. Empat nakling kita keru kentai. Kali empat donut. Nomor kecing kencut kalau long syabah palan. Kat kom gaji itu jangan bor pulih halok ketika cingja. Empat kene cingja kalau jam menin kesih bor merstep. Empat kene cingja kalau jah kebakat bana kalau ketika rukun tika beri na bor ispin. Kadang lid berwi nong India pun cendol ketika caka. Hari kat bau tan nong India pada ir nong cendol ketika rukun tay. Kencang kencang kisri kelawan. Bor hak kaban kong kadang mud bukit angin lekai. Hari hadian ketika kisri. Kila tay ketika rukun tay. Empat hadian mana kali yang ni nong India perlu beri nong cendol. Hadian boleh i bagi ketika rukun tay kalai kondo ya bagi ketika syiri. Empat lain yang kencing syaitan. Nak kali yang tu nong cendol lalai ban yara bagi ketika rukun tay. Empat hadian bagi ketika rukun tay kalai yang ketika syiri. Kamet congka. Kalau dapat dengan kedian mang sudah. Empat nak kali yang ketika rukun tay rukalai empat donut. Henry nak kali yang tu syenrang perlu beri nong India perlu beri nong cendol. Kalau kat dia ke bor cung gula persiang bantah di katukan di ketawa keberan ke bag cung ketika rukun tay. Hai shogi bor ambulans. Kau nampoi teh caka. Kat kum kerja itu jengki bor balor lor ketika jingja. Bahkan ni kejingja jengki jingsha atak jengki teh turis. Kam di setia kesian banikong. Henry hak ni kisi pos ni kepala lino. Saungu di turis kela sya atak. Bahkan ni kalau kei kapak kei melang salang. Kam ku as setia bakum gini jingja kinja kiprio. Kam tam ki bohan nabar. Kublis bohan.